Wa 'an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata dia, kata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man lazima istighfar, sesiapa yang melazimi istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Allah jadikan untuknya bagi setiap kesempitan jalan keluar, wa min kulli hammin faraja, bagi setiap duka cita kebahagiaan. Tempat faraj ni tempat keluar daripada duka cita, keluar kan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, Allah akan rezekikan dia dengan jalan yang dia tidak sangka. Rawahu Abu Daud. Oh, ini janji yang hebat. Walaupun apa kata tentang riwayat ini, tetapi riwayat ini disokong oleh hadis, disokong oleh ayat Quran yang banyak. Sebab tu orang kita kadang-kadang dia tak faham. Orang kita benda yang hebat dalam hidup ni, Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita ni min kulli dhiqin makhraja. Bila sempit ada jalan keluar. Manusia bila kena kesempitan dia tak nampak. Allah habillah aku. Allah boleh jadikan untuk dia jalan keluar yang semua orang nampak tertutup. Saya selalu sebut tuan-tuan, sebahagian ni dah uzur, sebahagian mungkin masih muda. Berapa banyak ujian kesusahan dah kita lalui dalam hidup ni. Semasa kita lalui, kita rasa macam tak boleh keluar. Hari ni kita telah lupa sebahagian daripada keperitan itu. Rahmat Tuhan. Masa kena hari itu kita dok rasa habis. Hari ini habis, tak ada dah cerita tu. Kita pun lupa masa baru-baru keluar daripada benda tu, syukur tak sangka-sangka. Hari ini rasa macam tak apa nak bersyukur. Wa min kulli hammin, daripada semua duka cita. Kadang-kadang bala tak mai, harta tak hilang, tapi Tuhan bagi duka cita. Duka cita ni banyak. Kawan kita, orang tak suka kat kita. Harta kita tak ada, ada, tapi orang tak suka kat kita. Anak-anak kita tak membahagiakan kita, jadi serabut. Isteri kita, suami kita serabut. Ham, kita pula duk fikir yang nak main ni yang masalah ni. Masalah tu tak main lagi, duk fikir dia nak main pun masalah dah. Ya, kalau Tuhan campakkan duka cita, Allah boleh campakkan musuh dalam hidup ni. Allah boleh berikan, Allah boleh selamatkan manusia dengan berbagai-bagai cara. Nabi Musa alaihi salam, kita baca cerita dalam Quran. Allah hantar Musa sampai Firaun pegang Musa. Sampai pada Firaun, maksudnya sampai ke istana Firaun. Firaun boleh pegang Musa. Maksudnya walaupun tak ada riwayat dia angkat, tapi boleh peganglah sampai dekat dia. Hak dia tak pegang pun dia bunuh. Isteri dia angkat. Tuhan hantar tentera Tuhan. Qurratu a'yun li wa lak, kata dia. Penyejuk mata untukku dan untuk engkau. Isteri Firaun ni hebat. Quran hebat takbir. Isteri Firaun tak kata qurrata ain lana, penyejuk mata bagi kita berdua. Dia tak gabungkan diri dia dengan suami dia Firaun. Qurrata ain li wa lak, penyejuk mata untuk aku dan engkau. Pedang yang hebat, tentera yang hebat, senjata yang hebat. Tuhan tak hantar tentera yang hebat yang ada pada Firaun, tak boleh bunuh Musa. Tuhan tak hantar tentera yang hebat, Tuhan tak letak Musa dalam peti besi yang hebat. Tuhan hanya campakkan rasa cinta isteri Firaun kepada Musa alaihi salam. Tapi Firaun duk fikir tentang orang yang nak jatuhkan dia,
Daripada Musa tak lahir sampai Musa jatuhkan dia, duk duka cita situ. Lagi masa hari jatuh tu lagi duka cita lah. Tapi nak cerita duka cita kalau Tuhan campakkan. Asyik. Saya baru ni pergi Krabi. Ni cerita pasal Firaun ni. Kami pergi Krabi. Di wilayah Thailand. Di wilayah Andaman ni dia ada 6